الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وكفى بالله شهيدا والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا, ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya dan keizinan yang telah diberikan ke atas kita pada tengah hari ini dapat kita berhimpun bersama-sama di rumah Allah yang mulia ini sebelum masuknya waktu solat Jumaat pada hari ini InsyaAllah kita ambil peluang untuk bersama-sama kita berkongsi akan perkara-perkara yang bermanfaat ataupun perkara-perkara yang baik. Mudah-mudahan dapat dijadikan sebagai amalan dalam kehidupan kita. Yang ini pada hari ini insyaAllah kita akan berkongsi berkenaan dengan kelebihan berdoa dan juga doa-doa yang tertentu ada dua doa sekiranya berkesempatan kita akan berkongsi untuk kita jadikan sebagai amalan dalam kehidupan kita insya-Allah. Jadi di antaranya iaitu sebelum kita memulakan doa ataupun sebelum kita berdoa di antaranya ada beberapa perkara yang boleh jadikan sebagai panduan kepada kita untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahuwataala ataupun jadikan sebagai adab untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan di antaranya doa itu adalah satu perkara yang dituntut ke atas kita ataupun perkara yang baik ataupun disebut berdoa itu ada kepentingan untuk kita berdoa nah di antaranya ada beberapa yang berkaitan dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaruddul qada illa bid tidak ada yang mengubah akan qada ataupun takdir sesuatu takdir itu kecuali dengan berdoa hadis riwayat termizi yakni dengan doa itu di antaranya boleh kita mohon kepada Allah agar apa yang kita lalui, apa yang kita hadapi Cabaran dan sebagainya itu Minta diringankan ataupun minta diberi kebaikan dan sebagainya Yang kedua Doa ibadah. Doa itu adalah teras kepada ibadah Jadi antaranya termasuk dalam kepentingan untuk kita berdoa Perlu kepada kita berdoa kerana doa itu merupakan ha, teras bagi ibadah dan yang ketiga di antaranya iaitu disebut daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-du'a musilahul mukmin wa imaduddin wa nurissamaawati doa itu adalah senjata bagi orang mukmin benteng bagi agama serta cahaya langit dan bumi Jadi bagaimana dikatakan senjata itu dan kita nak bersama-sama dengan saudara-saudara ha, kita di bumi Palestin bang tadi kita tak berkemampuan untuk bersama-sama dengan mereka ataupun kita tak berpeluang untuk bersama dengan mereka tetapi senjata yang kita ha, usahakan ataupun yang kita gunakan daripada tempat kita ini adalah berdoa dan dengan membaca doa kunut nazilah dan sebagainya itu jawapannya dan juga kekuatan untuk kita Ha, berdiri di atas agama Allah ini dengan dengan kukuh dan dengan yakin iaitu di antaranya dengan kita berdoa kepada Allah minta diberikan kekuatan keimanan ketakwaan di dalam hati kita agar kita sentiasa berada di dalam agama Allah ha, iaitu jalan yang benar jalan yang sebenar yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala dan di antaranya ada beberapa perkara yang disebut sebagai perkara yang di antaranya sekiranya dilakukan oleh seseorang itu ia di antara sebab dikabulkan doanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama iaitu orang yang selalu berzikir. Yang orang yang melazimi zikir. Ha? Daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Salasatun la yuraddu du'a'uhum az-zakiru lillahi kaseeran wa da'watul mazlum wal imamul mustaqit wal imamul muqsit ada 3 jenis manusia yang doanya tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu bahkan dikabulkan doanya itu Iaitu yang pertama orang yang selalu berzikir kepada Allah Subhanahu SWT Ia ni orang sentiasa ingat kepada Allah Orang sentiasa ingat kepada Allah Siang, malam, pagi, petang Maka dia tidak lupa kepada Allah Subhanahu SWT Yang kedua Wada'watul mazlum Orang yang dizalimi Orang yang ditindas Di antaranya doa mereka tidak ditolak bahkan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga pemimpin yang adil. Adil maksud kata meletakkan sesuatu perkara yang bersesuaian dengannya. Bukan maksud kata adil itu sama rata. Kalau sama rata barangkali pada zahir nampak macam sama tapi hakikatnya ada yang tidak sama. Jadi tarif adil itu adalah meletakkan sesuatu bersesuaian dengannya apa-apa ketetapan yang diletakkan yang dihukumkan yang diputuskan adalah bersesuaian. Ya, baik. Jadi di sini disebut ini semua daripada di antaranya daripada riwayat Baihaqi dan Tabrani. Ini berkenaan dengan hadis ini. Yang kedua pula iaitu doa seorang muslim untuk orang lain tanpa pengetahuannya. Jadi ada Seseorang itu sekiranya dia ini melazimi ataupun suka doa kepada orang lain, doa untuk orang lain tanpa pengetahuan orang tersebut. Iaitu di antaranya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bi zahril ghaibi illa qala al malaku wa laka tidak ada seorang Muslim pun yang mendoakan kebaikan bagi saudaranya, yakni sesama Muslim. Tanpa pengetahuannya, malaikat, malaikat akan berkata, dan bagimu juga kebaikan yang sama. Jadi dia doakan kebaikan untuk orang lain, maka doa tersebut dapat juga kepada dia. Di antara doa yang ha, disarankan antaranya daripada guru-guru kami dahulu, iaitu Bersambung dengan doa untuk kedua ibu bapa. Allahumma ighfir lana minta ampun kepada diri kita yang pertama kemudian yang yang berikutnya kedua ibu bapa. Allahumma lana dzunubana waliwadidina warhamhum kama rabbayana Surira. walimasyayikhina. Ya itu untuk guru-guru kita. Ha? para alim ulama ataupun guru-guru yang pernah kita menuntut ilmu daripada mereka ataupun ada pada zaman kita ini wa li masyayikhina wa li man ahabbana wa li man ahsana ilaina wa li man hadana wa hadaina ila al khair wa li man awsana wa wassayna hu bid du'a wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin minta ampun kepada Allah untuk kita kemudian kedua ibu bapa kita yang membimbing kita, membimbing kita, menjaga kita daripada kecil sehinggalah dewasa. Kemudian juga untuk guru-guru kita yang mendidik kita, yang membimbing kita, karena tugas guru itu antaranya mendidik dan membimbing. Selain daripada masa kita berada di rumah. Jadi bila mana kita ada di persekolahan, kita ada di sekolah maka guru-gurulah sebagai orang yang memimbing yang mendidik kita. Maka doakan juga untuk mereka tanpa pengetahuan mereka. Mana doa itu kita baca, kita baca sendiri kita, bukan kita baca di depan guru, -guru kita. Walimahshayhi na waliman ahabbana bagi sesiapa sahaja yang kasih kepada kita. Yaani yang buat baik kepada kita ke? yang sentiasa seronok dengan kita bersama-sama dengan kita waliman ahabbana ya. waliman ahsana inaina yani orang yang pernah buat baik kepada kita siapa saja yang pernah buat baik kepada kita kawan-kawan kita eh? Eh. saudara mara kita kenalan kita eh. sama ada yang rapat atau tak rapat yang memang betul-betul kawan yang kenal sungguh Ataupun yang tak pernah kenal Baru sekali kenal Pernah buat sekali saja kebaikan untuk kita Masukkan dalam doa kita harian Waliman ahsana ilaina Waliman hadana wa hadaina hu Yang pernah memberi tunjuk ajar kepada kita Meri tunjuk ajar kepada kita Panduan kepada kita Untuk perkara-perkara yang baik Dia pernah tolong kita Tolong ajar Kita tak faham apa Subjek mata pelajaran yang kita sedang belajar Adakah kawan tolong kita ha, Boleh termasuk juga dalam doa itu Ataupun guru-guru yang membimbing kita Yang tadi Masyairina itu umum keseluruhan Waliman, ah, waliman hadana wa hadainahu ilal khair Ini secara khusus satu persatu Siapa? Ha? jadi guru-guru yang mengajar kita itu Ha, dia ada bidang-bidang dia masing-masing. Ha maka mungkin ada dalam semua mata pelajaran yang kita belajar tu ada ada beberapa bidang, beberapa subjek yang kita memang payah nak faham. Maka dia khusus mengajar kita, membimbing kita, memberi tunjuk ajar kepada kita. Itulah memberi tunjuk ajar kepada kebaikan. وَلِمَنْ هَدَانَا وَهَدَيْنَاهُ إِلَى الْخَيْرِ وَلِمَنْ أَوْصَانَا وَوَصَّيْنَاهُ بِالدُّعَى yang memberi nasihat wasiat kepada kita ha? ha dengan dia pernah mendoakan kita ke barangkali dia ada doa kita doa untuk kita kebaikan doa kepada kita untuk kecemerlangan dan sebagainya maka itu semua terhimpun dalam doa-doa yang kita bacakan tersebut ha? yang kita minta kepada Allah Waliman awsana wa wassayna hu bidua Wali jami'il wal muslimat Kemudian barulah untuk sekalian muslimin dan muslimat Al-ahya'i minhum wal amwat Sama ada yang masih hidup Ataupun yang telah meninggal dunia ha, Birahmatika ya arhamar rahimin Dengan rahmat engkau Wahai Tuhan yang memberi rahmat ha. Baik, jadi yang kedua di antaranya kata ulama iaitu Ha? ambil daripada hadis Nabi ini iaitu menyatakan bahawa bagi orang yang mendoakan orang lain tanpa pengetahuan orang tersebut itu termasuk dalam apa perkara yang dilakukan yakni berkait dengan doanya akan di, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga iaitu doa ibu bapa untuk anaknya dan doa orang yang bermusafir. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sala sud'awati yustajabu lahunna la syakka fihinna da'watul mazlumi wa da'watul musafiri wa da'watul walidi li waladi Tiga doa yang mustajab yang tidak diragukan lagi yaitu doa orang yang dizalimi yang kedua doa orang yang musafir. Jadi orang yang pulang musafir kadang-kadang apa? Bila kita tahu ada dari kalangan keluarga kita yang nak musafir sekarang ni pula. Dekat dengan musim haji. Dia ada ramai yang terpilih di antaranya dalam lingkungan 30 ribu orang. Lebih daripada 30 ribu orang. Yang akan pergi menunaikan ibadah haji di Baitullah Al-Haram. Pada musim haji ini, maka itu diantaranya mereka termasuk dalam orang yang musafir untuk menunaikan ibadah di tengah suci. Maka, ya, pesan, kita berpesan mereka, doa-doa atas apa yang kita nak dan ataupun perlukan Allah Ta'ala kabulkan doa tersebut. Maka, tidak melalui mereka pada abad musafir dan yang berikutnya yaitu wa da'watul walidi li waladihi yaitu doa ha? baik doa yang baik ha? ha. orang tua pada anaknya yakni doa ibu bapa untuk anak-anaknya yakni ibu bapa sebagai ibu bapa perlu doakan kebaikan untuk anak-anaknya Maka dengan doa itu, yakni doa daripada ibu bapa itulah di antaranya termasuk dalam doa yang mustajab yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha, antaranya secara langsung. Sebab itu kita sebagai anak-anak kita kena memuliakan ibu bapa kita. Ha, janganlah buat perkara yang boleh ha, menyebabkan ibu bapa kita terasa hati dengan kita. Anak barangkali kita takut eh, ibu bapa itu terdoa eh, ketika mana dia terasa hati dengan kita. min Muzadi. itu kita sebagai anak-anak adik-adik -anak, eh, di sini perlu ingat sentiasa memuliakan kedua ibu bapa kita dan doakan kepada Allah untuk kebaikan mereka juga. Itu kita sebagai anak. Adapun kalau sebagai ibu bapa pula Ha, sentiasa mendoakan untuk anak-anaknya dengan kebaikan. Yang keempat iaitu doa orang yang taat kepada Allah, yang doa yang mustajab. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'annahum yarshud Apabila hamba-hambaku firman Allah apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu yakni kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai aku maka beritahu kepada mereka sesungguhnya aku kata Allah sentiasa hampir kepada mereka dan aku perkenankan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku maka hendaklah mereka menyahut seruanku dengan mematuhi perintahku dan hendaklah mereka beriman kepadaku supaya mereka menjadi baik serta betul yakni bagi orang yang taat dalam ayat ini Allah menyatakan orang yang taat itu Allah taala kabulkan doa mereka yang kelima iaitu doa bukan orang yang suka maksiat yakni orang yang tak suka benci kepada maksiat Maka doanya juga termasuk dalam kalangan doa Doa orang yang dimustajabkan Ataupun yang diterima oleh Allah SWT Disebutkan dalam hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Thumma dhakara rajula yutilu safara Ash'atha akbara akbara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rabbi wa ma'tuwa wa mat'amu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu li dhalik lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercerita tentang seorang lelaki yang menempuh perjalanan yang jauh jadi seorang lelaki ni dia berjalan ataupun dia musafir jauh perjalanan dia hingga rambutnya kusut dan kotor. Ini maksudnya kata tanda apa? Tanda dia tu berjalan jauh. Perjalanan orang-orang dahulu ni di mana? Di bahag di padang pasir, di kawasan yang terbentang luas yang tidak ada pokok. Ya, banyaknya debu-debu pasir dan sebagainya. Maka bila berjalan itu di antaranya pakaian mereka boleh menjadi berubah warna. Daripada putih boleh jadi kelabu, boleh jadi koko dan sebagainya. Mana kata kotor perjalanan mereka tu jauh. Eh? Dan rambut mereka yang yang rambut yang lembut itu lama-lama jadi kusut, jadi kasar. Kerana apa? Kesan daripada debu-debu yang terkena pada rambut mereka. Jadi perjalanan seorang lelaki itu jauh mengembara dan sebagainya. Dan dia pun menadah tangan kedua tangannya ke langit sambil menyeru ya rab ya rab yakni seruan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan erti kata dia minta doa sementara makanannya haram minumannya haram pakaiannya haram dan dia kenyang dengan barang yang haram maka tanya nabi bagaimana mungkin doanya akan dikabulkan maksud kata orang yang kehidupannya ha, ada perkara-perkara yang haram makanannya ada berkaitan yang haram minumannya ada berkaitan yang haram maka dia minta doa kepada Allah ha? Allah taala tidak kabulkan doanya yakni doa orang yang suka bergolumang dengan maksiat maka orang yang benci kepada maksiat itulah adalah orang yang diterima doanya adapun orang yang bergolumang dengan maksiat doa mereka tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala hadis riwayat muslim yang keenam iaitu orang yang meyakini doanya akan dikabulkan itu di antaranya perkara yang menjadi sebagai ha? sebab istijabah doa dia ataupun dikabulkan doa seseorang Satu itu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ud'u Allah wa antum muqinun bil ijabah wa alamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbi ghafilin lahin Berdoalah kamu sekalian dengan perasaan yakin bahawa doa itu akan dikabulkan. Jadi ketika mana kita berdoa, hati kita yakin dengan apa yang kita doa, apa yang kita mohon kepada Allah. Kalau baca doa hati tak yakin, hanya baca di mulut tapi hati tak faham apa yang dia doa, maka dia tidak ada keyakinan. Walaupun doa tu baca panjang, berjela-jela doa sampai berkeping-keping kertas contoh. Tapi hati tak yakin dengan doa yang dia baca tu Maka tidak mendapat manfaat dia ha? Tidak diterima oleh Allah subhanahu Sesungguhnya Allah tidak akan mengabulkan doa Yang timbul daripada hati yang lalai dan main-main ha? Ada setengah juga Barangkali dia faham makna doa itu dia Kerana dia hapai makna Hapai lafaz doa yang bahasa Arab Dan dia hapai makna dia Jadi dia tahulah makna doa tu tapi hati dia tidak tumpu ketika berdoa, ha, tidak yakin ketika berdoa, maka dia doa dalam keadaan dia lalai. Itu di antaranya. Kemudian innallaha hayyun karimun yastahi idza rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi ay yaruddahuma sifran khaibataini. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu bersifat maha pemalu dan maha pemurah dia merasa malu terhadap hamba-hambanya Yang menadah tangan kepadanya Kemudian dia mengembalikannya dengan hamba Jadi sifat ha, orang yang berdoa itu di antaranya dia lalai Maka bagaimana Allah Ta'ala nak kabulkan doanya Allah Ta'ala nak terimakan doa dia Dan dia ha, berdoa dengan kembalinya doa itu dengan keadaan hampa makna kata tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. ini antara perkara yang merugikan bagi orang yang berdoa. Jadi antaranya timbul orang setengah orang ah ha, antaranya mengadu kenapa doanya? Ha, berdoa tu dah panjang masa, lama dah doa tapi tak kabulkan, tak diterima pun, tak dapat pun apa yang dikehendaki dan sebagainya. Kita minta doa kepada Allah bukan dengan cara kita memaksa Allah Ta'ala beri kepada kita. Adab kita tu kita minta dengan harapan Allah Ta'ala beri kepada kita. Ha? maka kita yakin. Kita yakin Allah Ta'ala boleh beri kepada kita. Dengan apa yang kita minta tu tidak mustahil Allah Ta'ala boleh beri. Kerana Allah Ta'ala maha kuasa. Ha? akan tetapi... Ha, Apabila Ha, kita minta itu dengan ada perasaan memaksa supaya minta Allah berikan kepada kita berikan dengan kehendak hati kita maka kadang Allah tidak beri dengan apa yang kita sangkakan ah ha, sepenuhnya kadang-kadang ada dengan cara yang lain itu semua dengan rahsia Allah Subhanahu wa taala baik yang ketujuh iaitu adalah bersangka baik yang ini bagi orang yang berdoa itu hendaklah sentiasa bersangka baik dalam sebuah hadis puisi. Allah Subhanahu wa taala berfirman ana 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu idza dia fa aku, maka fi nafsihi aku fi nafsi wa mengingatkan aku fi mala'in Jika fi mala'in khairin minhum wa in taqarraba ilayya bi baik taqarrabtu dia, zira'an wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an wa in atani yamshi ataituhu har harwalatan aku menurut sangkaan hamba-ku kepadaku yakni sangka baik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala aku bersamanya apabila dia mengingatkanku jika dia mengingatiku dalam dirinya apabila seseorang itu ingat kepada Allah Allah Ta'ala akan bersama-sama dengannya Ini bahasa kias, bahasa perumpamaan Mana kata bila seseorang itu ingat kepada Allah Secara langsung dia akan berada ha, dekat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maka aku mengingatinya dalam diriku Jika aku mengingati, jika dia mengingatiku dalam satu kelompok Maka Aku mengingatinya dalam kelompok yang lebih baik daripada kelompok mereka. Jika dia mendekatiku sejekal, maka aku mendekatinya sehasta. Jika dia mendekatiku sehasta, maka aku mendekatinya sedepa. Ini maksud kata, kalaulah sesuatu itu ha, ha, berbuat ha, sesuatu yang mendekatkan diri dia dengan Allah... Kalau sejengkal, ya, umpamanya sejengkal, maka Allah lebih dekat dengannya lebih daripada satu hasta. Dan ya, dan yang berikutnya, makna kata Allah lebih lagi ya, balas kepada dia ya, dengan kebaikan. Kalau dia buat satu kebaikan, maka Allah lebih lagi balas kepada dia dengan ya, banyak kebaikan. Kalau dia rasa dekat kepada Allah satu ya, satu hasta, satu apa ni satu hasta maka Allah lebih eh, dekat eh, satu jengkal maka Allah lebih dekat dengan dia satu hasta makna menunjukkan Allah taala suka kepada orang yang sentiasa bersangka baik terhadapnya dan juga berbuat baik kepadanya itu di antaranya beberapa perkara eh, sebagai sebab eh, untuk doa seseorang itu yang diqabul eh, dapat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan ia dapat menjadi panduan untuk kita bersama اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته